Seorang penduduk kampung petani Sering Kota Baru yang memanjat pokok petai yang dikatakan mengeluarkan air di kampung itu menemui serangga riang-riang memenuhi pokok berkenaan. Penduduk Tan Samsul Tuan Kecik, 31 tahun berkata sejak beberapa hari lalu mula tular di media sosial bahawa air itu didakwa berpunca daripada riang-riang. Katanya susulan itu dia cuba memanjat pokok setinggi 30 meter itu malam Selasa untuk mendapatkan kepastian. Katanya sebaik cuba memanjat, secara tiba-tiba serangga dipercayai riang-riang bertebangan di sekitar kawasan berkenaan. Awak ke percaya juga, tapi tak ada lah sampai tak sup kurafat semua tu. Tapi kalau hok macam hok minum air tu, hok tu tak tahulah kita kan, sebabnya benda tu tak pernah jumpa. Kita tak pernah tahu benda tu kan. Kalau hok tu lah nak rakyat, tak payah nak kecam-kecam semua tu. Biasalah tu, benda normal sebenarnya.